Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay. Uh. So. so untuk lesson hari ini uh. Okay. Untuk lesson hari ini kita akan masuk topik 10. Okay, uh, Okay. Uh, I will go through the human Okay, and uh, later, the conclusions, but right? Okay, I uh, yes, can hear. You... solo que okay. Alright, so this is your reply. Uh, apa yang anda perlu tahu untuk uh, accounting, uh, kan? accounting for liabilities, alright? Uh, kalau tak jelas, meaning dia echo ke? Okey, boleh dengar suara madam? Okey ke? Can you hear me? Suara saya masih putus-putus terus ke? Ataupun dah oh dah okey. Okay, all right. Okay, so sorry. All right. Okay, so we are back to. Topic ten. Right. Okay. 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 So, this is what you need to know Untuk topic ten. All right. Okay. Okay. Um uh, to so topic ten. Uh, content, you need to know the definitions and types of liabilities. All right. And then we all the types of that liability. Like, Saying all about this file, well. okay, it's just that we're going to go detail, all right. So, Kita can take this and also how we present the liabilities in your final statement, all right. Okay, so definition of liabilities, okay, so uh, kalau that, or whatever that you use in. Uh, normal conversation liability is actually hutang lah all right okay so it is a, it is actually an outsider claims against asset maksudnya adalah tuntutan daripada pihak luar Okay. and it is also an existing obligations and debts all right so uh, kita perlu bayar liability and kita, kita perlu pastikan asset yang kita ada um uh is my voice like very bad you cannot hear me clear ah okay i think must be the line lah, right okay okay so any types of liabilities okay so you that, uh, the company expect to pay of current Within one year, okay. So bila kita about one year, that means kita faham that is actually current current liabilities, alright. And then bila kita ada debts that the company expect to pay after one year, okay. Atapun more than one financial accounting cycle, alright. That will be your um non current liabilities, liabilities uh panjang alright. Okay. So current liabilities actually kita ada dua sebenarnya. Alright. Uh, one we have a certain amount of liabilities. Okay. And the second one we have is the estimated liabilities. Okay. Certain amount of liabilities maksudnya hutang uh, yang you memang dah tahu berapa nilai dia. Alright. So here uh, hutang yang kita memang dah tahu berapa nilai dia. Contoh macam um, Salaries payable, uh, accounts payable, notes payable, okay? Because you have to pay uh, the debts according to the amount that was taken previously as your uh, liability. Contohnya, kalau kata saya beli uh, uh, inventories on accounts on credits, that means saya dah tahu berapa jumlah liability yang saya perlu bayar. All right, okay. Uh, the other liabilities that we have is estimated. Okay, uh, so estimated is actually um, it's it's actually a liability. Cuma nilai tu sebenarnya kita tak dapat tentukan dengan tepat. Okay, uh, sebab dia bergantung kepada situasi situasi semasa lah. Alright, so you need to see the how the situations uh, in the future and the amounts of the estimated liabilities that akan berubah. Okay, so apa yang ada dalam estimated liabilities tu nanti sekejap lagi saya akan explain. Alright. Okay, so these are the uh, current liabilities. Okay, so characteristic dia. Uh, is the amount and the maturity, maturity of liability can be determined accurately. Maknanya you boleh tentukan dengan tepat. Okay and chances of it to be incurred is very likely. Maksudnya setiap kali bila kita satu tahun perakaunan, okay, normally when you start your accounting period, you will come across all of us in your business because this is something that you actually need to um, mean like berhutang in order to run the business. So, bila kita beli barang on credit, okay, you buy merchandise on credit, that means uh, the amount will be stated in your accounts liability, okay, uh, accounts payable, sorry, okay. And then you have notes payable. Okay, notes payable can be actually short terms or even long term, okay, depending on the terms given by the um, syarikat keuangan, right. And then you have something that is uh, payable ataupun accrued, Your expenses, that is also uh, liabilities. And then, unearned revenue. Unearned revenue, that means you already received the money. Okay. Uh, services ataupun merchandise. Um, services are not performed ataupun merchandise hasn't been sent. Okay. And then, the other one that we have is sales tax payable. Okay. Sales tax ni... Um, you don't have it now lah. Okay, sekarang dia dah berubah. Previously, we have GST. Okay, and now we have SST. Okay, this is actually a tax that you need to pay to the government governing com uh, to your government lah alright so kita nak bayar pada pemerintah okay so selalunya bila you beli your barang okay let's say um, kalau awak biasa beli apa-apa, uh, you can see certain certain amount of uh, barang tu, Harga barang tu is not the only thing that you are paying You are paying more than that uh, Sebab dia akan campur sekali dengan cukai All right? So bila dia campur sekali dengan cukai So uh, automatically uh, like, The amount dia akan increase lah Okay contoh let's say um, kita beli kereta Okay, so the price of the car is actually uh, contoh katakan 30,000 and then you have a SST of 10%. So that 10% actually doesn't belong to the company. That 10% actually you need to pay to the government, alright. Tapi kita tak terus bayar on the spot, okay. So that means masa kita terima bayaran daripada pelanggan, okay. So, that amount will be credited into your uh, company's account. Lah. Okay. So, let's see uh, harga kereta tadi RM30,000. Uh, and then your tax is 10%. That means RM3,000, uh, right? So, you bayar RM33,000. Okay. So, RM33,000 uh, tadi itu akan masuk dalam account syarikat. Okay. Uh, but kita faham tax ni kita akan bayar setahun sekali so like me uh, I am paying for the tax uh, let's see uh, on april normally uh, on april every year so pada bulan 4 tu nanti semua tax yang dikumpulkan oleh seller tadi uh, like your company okay let's say you create a company creator. so all the cars yang you dah jual tu Harga yang you dapat bayaran daripada pelanggan termasuk tax Tax tu kita akan accumulate Okay And then you need to pay the tax to the government uh, Pada satu tarikh yang tertentu Okay So that is why Bila kita terima bayaran dalam bentuk cash Ataupun check daripada customer Okay kita akan debit is either cash or bank Nilai tu is 33,000 uh, 33, Okay For example lah Alright uh, that 30,000 is actually your sales, but that 3% won't be included in the sales account. That 3% will be in your sales tax payable. So overall total dia nanti akan jadi 33 lah. Okay. So uh, contoh dia macam ni. You have sales uh, 33,000. Okay. And then kita sorry uh bila okay um sorry sorry okay so you have the sale study is the amount is 30000 and then you akan ada Sale tax payable okay this amount is 3000 So yang akan masuk dekat your cash account is 33. So you need to divide this amount into two parts. Nah? Okay, one is the amount of the sales that you made and the 3,000 is actually for your tax. So nanti bila uh, tarikh yang sepatutnya kita bayar tax tu nanti, alright, uh, kita akan buat adjusting entries for the payments. Okay, alright. So, this is for your uh, current liabilities. Okay, we go through one by one. Okay, this is accounts payable. Okay, so this is actually the amount that is owed to vendors, Atapun suppliers, okay, for goods or services purchased on credit terms. Okay, all right. Uh, And then we have short term accounts payable. Okay, is actually a promissory note. Uh, Promising means company All right. Uh, so, so, is... so the is... so, All right. So the company recognized liability to repay principal among boroughs and interest on specific date in the future to the bearer. Okay. Okay, so maksudnya dekat sini, we are not actually just paying for the uh, principal. Uh, kita bayar balik, nanti ni takkan akan bayar together with the interest. That means, uh, kita akan bayar pokok dan bunga. Uh, okay, so uh, why untuk uh, promissory note, uh, short term notes paper ni, the interest rate is sometimes quite high sebab uh, dia akan pendek. Alright, so bila dia pilih, that means you need to uh, like settle within 12 months lah. Okay. The longer you prolong your notes people, lebih banyak faedah yang anda akan bayar. Alright, so this is actually kalau uh, notes paper, normally you go for 3 to 6 months. Okay, 12 months is actually quite long. Okay, alright, uh, You can put this in your uh, notes, okay? So, I won't do a couple of minutes, okay? Alright, besides doctors, uh, notes, people, you also have accrued expenses, yang ini saya rasa semua orang faham. Okay, so expenses ini, but the payments hasn't been made, okay, yang paling biasa awak jumpa ialah accrued salaries expense, okay, ataupun Salaries payable. Okay. And you have unearned revenue. Okay. So, this is also something that you've done earlier. Okay. In chapter five, especially. Okay. So, yeah. Performance or obligations. Sinker when cash has been received in advance uh, of providing product or services. Okay, so we yeah, are actually ah uh, ah uh, uh, already receive the money, directly. Okay, uh, tapi kita belum form kerja. Okay, so bila kita belum form kerja, uh, you uh, are in debt to your customer. Kita yang seolah-olah berhutang, because you haven't ah uh, complete. Okay, uh, you haven't completed. You know fast ataupun kurus yang juga. Alright. Okay, so this is for Okay. ah okay. uh, this is the one that I mentioned earlier, the sales tax payable. Okay. So sales tax is like bagi dalam percentage. Okay. And who are supposed to collect the tax? Uh, we are the one who are collecting the tax. Okay. Sebab so tax tu kita akan collect and then sebab bila kita, you kena faham, kita beli barang and kita dikenakan charge uh, SST atau JST, we actually pay the money to the company. Uh, sorry, the government. Okay. Tapi uh, duit tu, like, you don't wait and pay the money to the government. Okay? Instead, the company collects the tax on behalf of the government tax authority lah. Contoh dekat sini, social share and Okay, so sorry, sorry, just cut Is that? I think it's a lot word. So uh, about my second device. That's here. Okay. Seriously, uh, Ren, not that clear, is it? Not clear. Okay, Dapa. I will finish the slide. Okay, and then. tengok nanti uh, saya akan uh, stop sekejap live and then saya stream balik. Boleh? Is it okay? Yang ni tinggal sikit saja lagi. Alright. Okay. So this is the sales tax payable. Okay. Alright. And then we have current liabilities. Uh, the estimated amount. Masih tak clear, suara saya. is it okay uh, all right uh, tell me what i'll stop uh, okay and then say continue balay. is it okay Wale. i'll stop streaming now and then i'll stream again okay all right uh give me two minutes okay Okay. Uh, dah boleh dengar suara saya ke? Ya? Okay, uh, so kita proceed balik dengan yang tadi ya. Eh. Sorry, sorry for the inconvenience. Okay, uh, bila uh, okay clear. Alright, so I sambung balik ya eh. uh, dengan slide tadi. Alright. Alright. Ah, uh, so we are here just now. Dekat sini. Okay. So I was explaining to you the uh, tax. Okay. So we are done with the tax payable. All right. Uh, and then kita akan masuk ke estimated uh, current liabilities. Okay. So the current liabilities estimated to meaning that uh, liability to exist. Okay. That means liability to ada. It's just that the exact amount is unknown. Okay, unknown tu maksudnya kita tak tahu berapa jumlah yang sebenarnya kita perlu tanggung Alright, okay so the amount of liability is therefore estimated So kita akan estimate satu nilai tertentu dulu uh, In order to generalize the item Okay, and then once uh, the actual uh, amount of the liabilities dah dapat Baru kita akan buat uh, adjustments Okay, so the amount of liability is therefore estimated according to prior experience lah so selalunya kita akan bagi satu nilai estimation okay, uh, based on previous uh, transaction like the one that happened last year ke atau the year before uh, the year uh, pre apa before ke okay. so nilai tu akan digunakan sebagai asas untuk kira estimation okay. so once you get the actual uh, amount of the estimation baru kita akan buat adjustments alright Okay, so apa yang ada dalam current liabilities yang menggunakan estimated amounts alright So dekat sini we have a warranty liability. Okay. Biasa dengar warranty ke? Okay. Uh, warranty ni is actually bila kita beli barang kan. Okay. Uh, like let's say you beli uh, laptop or you beli any like uh, apa uh, electric goods. Okay. So bila you beli apa-apa barang electric uh, you diberikan warranty. Okay, warranty tu ialah jaminan lah. So let's see if anything happen within the warranty time. Ah uh, kita boleh ah uh, how to say like um apa ya ah uh, kita boleh claim Right. kita boleh claim balik ah uh, kita punya nilai barang yang kita beli tadi. So warranty ni okay replacement dia uh, based on the terms and condition by the company lah. It's either you are given a new set of ah uh, apa uh, Barang Ataupun They will refund you the money So it depends On how they uh, Give you the uh, Terms and condition For the warranty liability Okay So warranty Is actually A, a liability To the company Sebab bila You keluarkan sesuatu Barang Okay uh, You actually uh, Kena allocate Sejumlah nilai Daripada sales tu ke dalam warranty Sebab you kena faham Not everything That you sold Will be uh, In good condition, 100% good condition. Certain-certain items yang kita jual ada setengah ni yang dipulangkan balik uh, tapi dia bukan uh, dia bukan sales returns. Eh. Sales return tu kita faham memang kita tak mau dah. Okay. Tapi let's say uh, you already bought the thing and then you pakai within setahun tiba-tiba barang tu rosak so kita boleh dapat warranty sebab kita ada warranty so kita boleh dapat ganti uh, barang yang rosak tadi tu dengan something yang lebih elok uh, something new okay so that's why bila se sebuah company tu jual apa-apa barang okay they must allocate certain amount of the money okay so that that particular money uh, tak boleh dianggap sebagai sales lah sebab bila dia anggap sebagai sales dia automatically dia akan jadi revenue you betul tak eh? tapi you kena faham ada sikit daripada jumlah sales tu nanti you terpaksa uh, guna sebagai warranty kepada customer So, maksudnya is either you give them a new set of uh, inventory barang ataupun you refund balik duit. Okay, so yang itu yang kita kata warranty liability sebab let's say kita produce ataupun kita jual 100 unit barang. Okay, so kalau 100 unit barang, uh, estimation contoh katakanlah daripada 100 ni selalunya kadang-kadang 2% barangnya akan rosak. Okay, uh, so daripada 100 unit barang yang dijual tu that 2% will be your estimated warranty liability. Okay, that's why kita kata dia estimated warranty liability. Sebab kita cuma estimate saja, kita cuma agak-agak eh, jumlah 2% tu nanti akan rosak dan pelanggan akan claim balik daripada kita. So that's why daripada sales you tadi, you akan allocate 2% daripada jumlah sales tu sebagai warranty liability. Kenapa dia estimation? Sebab tak semestinya that 2% tu akan dipulangkan. Sebab kadang-kadang ada je yang tak rosak kan. Okay, sebab tak semua benda yang kita bagi tu kadang-kadang defect. Okay, uh, depends on how you use the thing lah. Okay, so uh, when it is still under warranty, that means you are eligible to get a replacement. Tapi kalau it's not under warranty anymore, then mean you should be okay lah. So that's why kita kata dia estimated warranty liability. So let's say Madam bagi tadi contoh 2%. Okay, katakan dari 2% tu, 1% saja yang patah balik, yang rosak. So nanti towards the end of your accounting period You akan buat adjustment Sebab tadi you dah letak 2% dalam warranty liability Tapi yang betul-betul you kena bayar Ataupun you kena return kepada uh, You kena refund kepada customer Only 1% So you'll do the adjustment towards the end of the accounting period lah. Okay, so that's why kita kata dia estimated. Okay, kenapa estimated? That means awal-awal tu semasa saya jual, saya memang dah kena catat sebagai warranty liability. Okay, tapi tak semestinya duit yang sebanyak tu akan keluar sebagai liability Sebab depends on your customer lah uh, bila mereka claim balik Okay, or asking for refund, alright Okay, so warranty ni is actually a promise or a guarantee made by seller Okay, kita yang buat uh, perjanjian ni kepada buyer Okay, against uh, defects Okay, defects ni uh, kerusakan barang lah Okay. In terms of quantity, quality or performance. Okay. Uh, contoh kalau macam kita beli iPhone. So apa-apa yang berlaku di dalam motherboard dia tu kalau rosak you boleh uh, claim warranty. Tapi kalau itu jatuhkan iPhone tu screen dia pecah. Yang itu is not under warranty ya. Okay. Uh, cuma Apple dia ada insurance lah untuk tu. Insurance is different. This is warranty that means bila katakan you beli phone tu katakan you pakai 2-3 hari tiba-tiba dalam tu dah rosak. So you dah tak boleh dah tengok apa-apa screen tu hitam je, gelap je. So I can go to Apple Store and I can claim for my warranty. So they need to, it's either refund me the money uh, yang saya dah bayar tadi atau they can uh, replace the phone with a new one. Okay, uh, depending on the terms of condition masa you beli tadi lah. So bila you, they replace you telefon yang baru tu, Uh, nilai uh, telefon yang dia paksa ganti telefon yang rosak tadi tu will be included as warranty. It's actually uh, mengurangkan dia punya revenue lah. Okay, that's why dia dah awal-awal tadi masuk dalam warranty. Warranty liability. Okay, alright. So, that is warranty. Okay. So, uh, warranty expense ni kalau... Uh, dia, on uh, the expense ni dia memang akan um, declare lah semasa kita buat sales, okay, tapi tak semestinya dia betul-betul berlaku unless the claim is paid, so bila the claim is paid, then only you will recognize the expenses, okay alright, okay so that's for your current liabilities Madam, what's different with uh, dengan insurance, okay insurance tu is uh, Uh, a third party company Okay Rian Okay uh, Third party company maksudnya uh, Kalau saya beli Sesuatu produk And then the product is insured By the insurance company uh, That means I need to pay lah Okay Katakan harga barang tu seribu Saya beli insurance uh, 100 ringgit uh, So I akan bayar seribu seratus So kalau kata barang tu Defect Jadi apa-apa I can claim for my insurance So insurance tu Has nothing to do with the seller So seller tu memang tak tanggung apa-apa tau. Dia tak rugi apa-apa pun sebab he is not the one that is paying the compensation. Dia bukan yang bayar pampasan. Tapi warranty ni company yang tanggung. Okay sebab barang tu dikeluarkan oleh company. So bila barang-barang yang mahal especially uh, electrical appliances ah, uh, uh, peralatan elektrik, dia mesti ada la uh, warranty. Sebab kalau you beli barang tak ada warranty, you pun tak berani beli, kan? Sebab kalau jadi apa-apa, nanti you tak boleh uh, claim apa-apa. Okay? Uh, so, kalau jadi apa-apa, kita boleh minta refund ataupun kita minta ditukar yang baru. Tapi yang itu, perbelanjaan sepenuhnya ditanggung oleh syarikat yang menjual. Okay? Kalau insurance, yang itu antara kita dengan third party company. So, it has nothing to do with the sales company. Alright? So, uh, kalau kita claim insurance, insurance yang bayar lah, okay. So it has nothing to do with the uh, seller, okay Ren, right? Okay, so for non-current liabilities, okay, yang ni is obligation towards external parties, okay towards external parties. So maksudnya orang ketiga lah, okay. Dan bayaran balik untuk non-current liabilities ni ialah lebih lama dari setahun. Longer than one year. Longer than one year. That means selalunya macam pinjaman, loan, bank loan, ataupun you have certain certain um, uh how to say like bond, okay? Yang itu is also an obligation, okay? Dan kita diberi tempoh bayar balik yang lebih lama, lebih panjang. Okay, so bila dia lebih panjang dan lebih lama dan melebihi 12 months ataupun longer than one year, it is called non-current, non-current liabilities. Okay, alright. So example of non-current liabilities, you have uh, notes payable as well. Okay, just now kita ada short term. Alright, and sekarang kita ada long term notes payable. Okay, alright, you have that. And then kita ada bonds payable, okay? So bond payable ni is actually bond, okay? Yang diissue oleh uh, normally is a governing is a government uh, based company lah, okay? Uh, bond tu diissue untuk kita sebenarnya dapatkan modal. So it is actually uh, your liability, All right? And then kita ada mortgage payable, okay? Uh, mortgage tu ialah um, cakap Melayu dia apa ya? Uh, gadai janji. Okay, gadai janji. That means uh, saya nak pinjam sejumlah wang um, daripada bank contoh and I have to uh, to mortgage something in return. Saya kena gadaikan something yang merupakan aset saya. Contoh kalau kata uh, you already have a building ataupun premise dan premise tu dah habis dibayar so tak ada hutang dah. So that means the whole building is yours and then you perlukan pinjaman uh, katakan 5 atau 6 juta So it's a very big amount so bank tak akan bagi like simply bagi je pinjam 5 juta 5 atau 6 juta so let's say you are not able to pay back nanti bank akan tanggung kerugian kan so they they need collateral lah macam apa uh, cagaran yes Okay so you need to have uh, Something to mortgage Okay so nilai yang kita mortgage tu Mestilah sama atau uh, Mestilah lebih atau sekurang-kurangnya Sama dengan nilai pinjaman yang you nak buat Tapi normally kita akan Mortgage something that is uh, With higher amount lah Sebab mortgage tu nanti you akan Bayar balik principal And interest Okay so kita akan Bayar lebih lah so awak kena faham eh When we are oblique to pay for your liabilities, you bukan hanya akan bayar bunga, eh bunga pula, pokok, tapi you juga kena bayar bunga. Biasa dengar kan bunga pokok tu. Okay. Ah uh, so, uh, it's not cadar. Basement, <laughs> cadaran tu cadar. Awak buat bentang-bentang tidur tu. Cagaran. Cagaran uh, macam... Macam mana? Uh, saya bagi harta saya, aset saya dekat bank. Ah yes, thank you Ngali. It's cagaran. So let's say saya nak pinjam satu juta, so I bagi geran tanah saya dekat bank. Ah uh, okay. So kalau kata I tak boleh bayar dah satu juta, my tanah tu akan jadi hak milik bank lah. So bank ada kuasa untuk lelong harta you so that dia boleh dapat balik dia punya cash money tadi. Okay, uh, so that is actually Cagar, cagaran. It's not cadaran. Okay, Resmen. <laughs> okay. Uh, so long term notes people. Uh, dia macam Madam cakap tadi It's more than one year Okay So you need to repay the amount borrowed The amount borrowed is called principal lah Ataupun kita cakap dalam bahasa pasar Kita panggil uh, pokok Okay and then you need to pay for the interest uh, Yang ni dia punya bunga lah Alright, So normally kita issue uh, Long term notes payable ni Sebab kita nak purchase fixed asset Okay Sebab certain-certain fixed asset You tak boleh berhutang dengan company Yang jual tu So you need to find uh, financing Okay Perlu dapatkan bantuan keuangan Daripada mana-mana syarikat keuangan Ataupun bank So they will uh, issue uh, Long term notes payable So the best thing about Long term notes payable is Kalau you tak mampu bayar Uh, aset yang you beli tadi tu jadi hak milik bank lah, okay? Uh, asset tu contoh kata katakan saya beli mesin lah, eh? uh, let's say I have a factory and I'm buying a machine. Machine bukan harga seringgit dua ringgit lah. Machine kadang-kadang harga lima ratus ribu sejuta and that. So let's say you are not able to pay for your notes payable, okay? That machine uh, bank akan ambil. So bank akan lelong lah. Machine tu nanti Untuk dapat balik duit. Alright so that's why we call it promissory promissory note. Okay? Alright. So one more we have here is mortgage notes payable. Yang ni pun saya cakap tadi. Ah uh, maknanya kita buat notes payable tu dan kita cagar. Okay? Ah uh, dia mestilah something pledged as collateral. Okay, ha, ni bukan collateral damage ya. Ini collateral tu maksudnya yang saya cakap tadi lah. You ada geran tanah ke, ada geran rumah ke, ada uh, surat kereta ke and whatever. Okay, for you to be able to borrow money from the bank in the form of mortgage loan. Okay, so mortgage loan ni kita tak bayar lump sum, ya. Kita akan bayar staggered. Okay, so normally the payments is made using installment payments. So kalau kata saya bayar saya pinjam sejuta, saya tak akan kumpul-kumpul sejuta terus bayar no. Saya akan bayar staggered lah. So every month saya akan bayar principal dan sedikit bunga. Okay, so you are Oblig to pay for the mortgage, okay, with a certain amount of money yang telah ditetapkan lah. Berdasarkan pengiraan So maknanya tiap-tiap bulan Okay contoh uh, Let's say saya pinjam 1 juta tadi tu Saya punya pro, uh, mortgage notes payable ni Dia punya interest is 2% yearly Okay So I kena kira lah uh, Berapa yang saya pinjam Berapa bunga yang saya perlu bayar And then saya akan bahagilah Dengan tempoh pinjaman tu So every month saya ada satu nilai yang Tetap yang saya perlu bayar Kepada pihak yang memberi mortgage It's either bank Ataupun any syarikat kewangan lah So, you akan bayar sehingga tamat tempoh. That means you finish paying everything. Okay. So, uh, it's not burdening. Dia tak membebankan sebab kita bayar dalam bentuk installment. Alright. Okay. And then we have bond payable. Okay. Uh, bond ni, it's actually a form of interest bearing notes payable. Okay. Uh, apa beza dia dengan mortgage? Okay. Selalunya uh, bond ni, dia issued by government or corporation. Okay. Yang ada financial uh, stability and a uh, very strong financial background lah. Okay. Tujuan dia ialah untuk kita uh, actually kita pinjam duit lah. Alright. Tapi kita tak pinjam daripada bank ataupun uh, apa kita pinjam daripada uh, Pihak kerajaan selalunya Yang isu bond ni selalunya ialah pihak kerajaan Okay So you are supposed to pay back the money Tapi kita bukan hanya akan Bayar face value Okay Tapi kita juga akan bayar interest Alright And kita akan bayar uh, Semasa maturity date Okay uh, Maturity date tu maksudnya Ialah tarikh matang lah Alright So yang ni You akan bayar juga Okay tapi you tak bayar macam mortgage. Mortgage tu is installment tau. Uh, bayaran setiap bulan secara tetap. Tapi bond ni, you akan bayar interest dia sehingga bila dia capai tempoh matang ataupun maturity date, then only you akan pay the whole thing. Contoh kalau kata saya buat bond uh, bernilai 2 juta untuk 5 tahun. Okay. So 5 juta, uh, 2 juta tu, madam akan bayar it's not madam lah it's the company akan bayar uh, bila you capai maturity date So let's say maturity date tu Ialah 5 tahun dari sekarang So on that day kita akan bayar Okay tapi interest ni You akan bayar staggered Every year dia ada interest tau So dia akan bagi tahu you terms lah Macam mana cara bayar interest Adakah dia bayar 3 bulan sekali Ataupun 6 bulan sekali So every year kita akan bayar interest So nanti uh, Semasa tarikh mature tu you hanya bayar principal. Okay, ataupun the face value of the bond. Okay, we are no longer paying for the interest sebab interest tu dah memang dibayar secara berterusan daripada mula kita dapatkan bonds payable ni. Okay, so nanti bila kita buat calculation nanti you'll see and you uh, you'll have better understanding lah. Alright. Okay, so yang ini untuk uh liabilities all right so how do you present your liabilities in the financial position okay so selalu kalau awak jumpa uh, kita akan jumpa like uh, current liabilities or non current liabilities tu kita jumpa like one item or two items only kan okay tapi actually uh, dalam financial position okay you need to list down all the um liabilities that you have especially untuk bond walaupun dia bond tapi dia akan diasingkan ya sebab depending on the uh, face value and the interest rate. Okay, so uh, kita ada bond payable 6% dengan bond payable 8%. Actually is a different types of bond, so dia akan disenaraikan secara berasingan. Okay, all right. Uh, lepas tu selepas kita senaraikan all your uh, non-current liabilities, kita akan senaraikan pula all your current current liabilities so the estimated warranty liability ni dia akan masuk dekat sini okay right. so once you are done with that then you have your total for all your all your liabilities okay all right so these are the uh, theory parts for topic 10 okay so Yani, you can like go through the notes uh, given to you okay so uh yang macam kita tahu liabilities are items in statement of financial position okay so kita ada two types of liabilities one is current liabilities the other one is non current liabilities okay and current liabilities should be paid off within a year and non current liabilities uh, should be or would be paid off in more than one year so current and non current ni depending on the Uh, duration of the liability. So ini within one year, this is more than more than a year. Alright? So that is for your theory parts. Okay? So what you need to know ialah ah uh, kamu kena tahu beza kan apa dia current liabilities, apa dia non-current liabilities. You need to know the uh, classification and the criteria, the characteristics, okay? Sebab bila kita kenal pasti dia sebagai current liabilities, apa characteristic dia? Bila kita kenal pasti dia sebagai non-current liabilities, apa characteristic dia? Okay, and current liabilities, dia ada a few example yang tu awak kena tahu. And non-current liabilities pun dia ada a few example yang tu pun kita kena tahu. Okay, and the most important thing is you need to know the definition for liabilities as well. Okay, so kita kena tahulah. Alright, uh, the first part that I showed earlier. Yang ni yang paling penting sekali. Okay, the definition for for liabilities. Okay, so you need to know what are the definition of liabilities. So once you are um, okay with the definition, that means kita faham lah apa maksud sebenar liabilities. Dan bila kita uh, go through the question, okay, kita boleh faham uh which is uh, which is liabilities which is asset okay why this is called liabilities uh why this is uh, non current why this is current liabilities sebab kita faham dia punya characteristic uh, for each items okay all right so that that is for the um part okay so now kita akan tengok uh, your students note okay Alright, so yang ini, uh, we've done this. Uh, the first part of this kita dah buat tadi dalam slide, okay. So yang ni yang kita perlu tahu dalam topik 10, okay. So I already covered the define uh, and explain tu, okay. So now we are going to see how we record the liabilities, okay. Accordingly, All right. So untuk types of liabilities, okay. So yang ni you have this in your notes. Alright. So these are the definitions. Okay. And then bawah ni you ada types of liabilities. Okay. So this one you need to know for uh, your UPS, uh, UPS lah. Alright. Okay. Lepas tu kita ada non-current liabilities. Okay. And then. Okay. ah uh, kita masuk terus pada calculations and how we do the adjustment. Okay, so kita generalize. The first thing that you need to know untuk chapter 10, untuk topic 10, okay, uh, kita akan generalize all the transaction given. Okay, uh, so your answers should be in the form of general journal. Okay. Dan nilai yang kita nak generalize tu is based on calculations lah. Okay. So you need to know how you get the amount for each items. Okay. Alright. So the first one yang kita akan tengok ialah your accounts payable. Okay. Accounts payable ni uh, kita dah pernah buat banyak kali. Okay. So... Accounts payable is actually an amount owed to vendors ataupun suppliers for goods or services purchased on credit terms. Okay, so yang ini memang kita dah biasa buat. So, kita dah tahu dah, kita dah terror dah benda ni. Okay, uh, and how we generalize the transaction. So, kita tahu accounts payable is liability. So, semua accounts liability mestilah dikreditkan. So if you come across any liability accounts yang didebitkan, maksudnya yang itu is not the uh, the first generalization. Uh, eh. Itu bukan catatan yang kali pertama. That means kalau kita jumpa journal uh, untuk liabilities yang berada di sebelah debit, maksudnya yang itu dia buat adjustment. Okay, tapi bila kita catat kali pertama, liabilities tu mesti dikreditkan. Okay, so other than liabilities will be on your debit, ah uh, debit entry. Okay, so untuk uh, accounts payable kita tahu accounts payable ni uh, berlaku apabila ada purchase. Okay, sebab accounts payable is actually merujuk kepada uh, amount yang kita hutang dengan vendors ataupun suppliers. Alright, so kita akan debit purchase. Okay, and then kita akan credit. Accounts payable. This is normal lah. Okay. So kalau kita buat explanation dia. Is to record. Uh, purchase of goods on accounts. Ataupun in, on credit. Okay. So contoh macam example 1 ni. Dia kata. You purchase RM15,000 of goods. Okay. So how do I know yang dia ialah liability? Okay. I look at the sentence, okay, your keywords dekat sini ialah credit terms. Okay, so when you come across the word credit terms, that means kita faham lima belas ribu ni adalah liability. Maksudnya nilai yang kita hutang kepada vendors ataupun seller. Okay, so kita akan credit this fifteen thousand into our notes, uh, sorry, uh, accounts payable, okay, so bilakah kejadian ini berlaku, okay, the first thing that you must record is the date of the transaction, that is on the 16th of February 2014, okay, so dia mesti ada uh, tahun lah dekat situ, right, okay, So, now kita akan debit, purchase, okay, and then kita akan credit accounts payable, okay, with the amount of 15, 15,000. Okay, so what is happening here, alright, we are actually uh, recording, okay, the purchase, okay, of what? Kalau kita nak buat explanation. Okay. To record. Purchase. Okay. On credit terms. Ataupun on accounts. Right. So, so this is the explanation. Kalau kita nak catat untuk accounts payable. So this one is very easy. Senang je sebenarnya. Okay. So. Um, kita just like macam ulang balik lah sebab this is what we did uh, starting from topic 3 kan memang kita dah sentiasa buat. Okay so ini untuk accounts payable. So once you made the payment so bila kita buat bayaran untuk catatan ni okay sebab tadi kita dah credit kan okay so bila saya buat bayaran untuk catatan ini okay uh, kalau dah buat bayaran nanti saya akan debit accounts payable okey and saya akan credit saya punya method of payments tadi lah kita akan credit is either cash ataupun bank okey uh, so this is what i mentioned earlier okey bila you dapat sesuatu liability catatan kali pertama mestilah dikreditkan sebab dia liability kan So bila liability berlaku that means liability bertambah. So catatan liability tadi mestilah dikreditkan. Okay. Tapi kalau you jumpa liability yang didebitkan that means this is actually adjusting entries. Eh? Dia bukan catatan kali pertama. This is actually you dah catat tapi dekat sini I am adjusting the amount sebab saya dah buat payment. Okay, so yang ni you kena faham betul-betul lah. -betul, eh? Liabilities, catatan kali pertama mesti debit. Oh sorry, credit. <laughs> okay, alright. Next, we go to short terms notes payable. Okay, short terms notes payable, that means yang ni akan dibayar within one year. Okay, so bila dia within one year, you need to be specific on the interest rate. Especially the calculations for the uh, tempoh pinjaman tu, the duration of the... Uh, notes payable. Okay, so kita akan catat. Okay, sekiranya you uh, issue, sekiranya you diissuekan notes payable, the first thing that you need to know ialah kita akan record the issuance for the notes payable. So kita mesti ada tarikh bila notes payable tu di issue. And pengiraan untuk uh, notes payable tu akan bermula daripada tarikh dia issue lah. Kenapa saya kena kira tarikh tu? Sebab saya nak kena tahu berapa interest yang saya kena bayar. Alright. Okay. So, now. Bila kita issue notes payable kali pertama. Okay. So, notes payable tu. Uh, maybe you akan terima dalam bentuk cash. Ataupun dikreditkan terus ke dalam account bank. So, kita akan debit bank. Okay. Alright. So, ini untuk uh, tunjukkan penerimaan wang lah. Selepas you issue notes payable. So, this amount of money you akan dapat. This is actually what you borrowed from the company, ah uh, from the syarikat kewangan or bank. Okay, so kita akan debit cash or bank and then kita akan credit notes payable. Alright, okay and then kita perlu bayar balik. Okay, so actually dia akan ada dua catatan untuk notes payable. Satu ialah catatan semasa dia issue. Lepas tu you dapat duit tu, you gunalah. Tapi Once dia capai maturity date. Okay, maturity date, you need to be very careful with this. Kita kena kira betul-betul so that we get the actual date for the maturity date. Okay, so bila kita dah capai tempoh matang ataupun dah cukup tempoh untuk bayar balik, you need to pay the notes payable. So tadi semasa saya issue notes payable, saya debit. Okay, Now, bila saya bayar notes payable tadi, saya akan, sorry, tadi saya credit. So, bila saya nak bayar, so I akan debit notes payable. Okay, but you must remember, you are not just paying for the principal, iaitu pokok yang you pinjam tadi. This is how much yang you pinjam tadi kan? Okay, so you akan bayar balik. Tapi, you akan bayar bersama-sama dengan interest. So there will be an additional ledger which is the interest expense. Okay, so maksudnya bila saya credit cash, credit cash ni maksudnya saya bayar balik ah eh? nilai ni, alright? Dengan nilai ni tak sama eh? sebab ini nilai kita pinjam, ini nilai kita bayar balik. Nilai bayar balik mesti lebih. Uh, maturity date tu ialah tarikh matang. Tarikh matang tu maksudnya uh, due date lah. Uh, kalau kata saya pinjam dua bulan, so selepas dua bulan dia akan uh, dia akan sampai pada satu tarikh yang kita panggil maturity date. Tarikh itu ialah tarikh last. You mesti bayar notes payable. Okay, that is called tarikh matang lah maturity date. Okay, lagi ni. Alright, so yang Madam cakap tadi, yang saya pangkah ni, is amount yang you pinjam. Tapi yang saya tick dekat bawah ni, this one, ini amount yang kita bayar balik dan amount ni tak sama ya. Kenapa amount ni tak sama? Sebab bila I bayar balik, I bayar balik dua item which is the principal and also the interest. Okay, so kita akan bayar lebih lah. Alright, sebab tu orang tak suka pinjam lama-lama sebab dia akan bayar lagi banyak. Lagi lama you pinjam, lagi tinggi interest yang you kena bayar. Okay, so sekarang ni before we can go to the journal entry, You kena pandai kira maturity date, okay? So ah uh, kita nak ajar macam mana cara nak kira maturity maturity date, okay? Alright, so ah uh, we look at example two in your notes, alright? So kita ada beberapa uh, notes payable yang issue daripada January 10, April 15, June 27, October 12, and then December 23. Okay. Alright. So t semua lima ni dia ada principle dia lah. Okay. So this is actually the amount of the notes payable yang you akan uh, issue kan. Okay. So every notes payable tu dia ada a different interest rate. So kita akan kira asing ya. Kita kena kira satu-satu. We cannot like accumulate everything and kira sekali. Sebab interest rate dia berbeza. Principle dia pun tak sama. And then maturity period dia pun tak sama. Sebab this is notes payable, uh, short term notes payable. Jadi dia lebih, uh, dia mesti dibayar dalam masa 12 bulan, 12 months. Okay, so actually we go by days lah. Lagi lama you pinjam, lagi mahal lah dia punya interest. Okay, so macam mana nak kira days? Okay, so kita tak boleh like pukul rata eh. Kalau soalan dia bagi dalam bulan, bulan should be okay. Tapi bila soalan dia bagi dalam bentuk hari, you need to be very detail. Kena kira betul-betul. Okay, so kalender tu kena ada kat sebelah. Okay, alright. Kita tengok example yang pertama. Okay, the first uh, notes payable. Okay, kita issue 10 January. Okay, dan kita issue untuk 90 hari, 90 days. Okay, so macam mana nak dapat 90 days tu? Okay, 90 days tu kalau you tengok dekat sini, dia akan start daripada date of issuance. Date of issuance starts from the 10th. Okay, so untuk Januari saja ialah 22 hari. Okay, how do I get 22? It's not 31 minus 10 lah. Eh? Sebab 10 tu termasuk. So you have 10, 11, 12, 13, sampai 31. That is actually 22 days. Okay? Alright. Lepas tu 1 hingga 28 Februari. Okay. Uh, in accounting, tak kira eh, kalau dia leap years pun kita still consider 28 days. Eh. There won't be any 29 days lah sebab nanti susah nak buat perkiraan. Dalam setahun pun you only have 365 as your basis. Okay. Kita tak ada 366. Okay. So Februari 28 hari. Okay. March 31 hari. Okay. So you dah ada 22 Campur 28 Campur 31 You already have 81 So dia punya maturity date is 90 days So ada lagi 9 hari So 9 hari tu is actually from 1st Until 9th of April That is 9 days So baru cukup ngam ngam 90 days So when is your maturity date? Your maturity date is on 9th of April that particular year. So maksudnya kalau saya nak buat bayaran, saya akan bayar balik notes payable ni pada 9 April. Okay, so 9 April is actually your maturity maturity date. Okay, how much that you need to pay? Berapa yang kena bayar? Okay, your principal just now was 8,500. Okay, Your principal just now was 8,500. Ini principal kan? Alright. Okay. And then, kita kena kira interest sebab kita bukan hanya bayar uh, principal saja. So, interest tu ialah 8,500 darab 9%. Okay. Darab 90 upon 365. Okay. ah uh, ini yang penting ni. Make sure tak tersalah sebab your notes payable tadi, dia punya promissory note is 490 days out of 365 days in a year. So, I need to pay only for that 90 days uh, interest. So, saya akan darab dengan 90 upon 365. So, kita dapat RM188 Okay, ambil pada 2 decimal point, 63 cents. RM jangan lupa ya. Okay, so how much do I need to pay pada 9 April? So pada 9 April nanti, alright, kita akan bayar 8,500. Okay, campur RM188.63. sen. So, nilai ni kita akan bayar towards uh, the maturity date. Okay. So, this is your notes payable. That is your principal. And this is your interest expense. So, I need to pay RM8,500 plus RM188.63. So, nanti kita akan credit cash ataupun bank jumlah RM8,600. 8.63. So this is the amount that you need to pay on 9th of April. Okay, so that's how we come uh, uh, we come out with that that particular figure. Okay, all right. So ini untuk the first one. Okay, all right. Kita tengok yang second one. Okay, Uh, it's for 120 days. So, bila 120 days, kita start daripada 15 of April. So, you kena tahu eh, bulan mana yang 31 hari, bulan mana yang 30 hari yang tu pun kena betul-betul teliti. Alright. Okay. So, 15 until 30th of April is 16 days. Lepas tu, first until 31st of May is 31 days. Okay. So sekarang kita dah ada 47 hari. Okey, sambung lagi. Jun ada lagi 30 hari. So kita dah ada 77 days. Okey, tak cukup lagi kan sebab dia mesti 120 days. So sambung lagi Julai plus 31. So that will be 108 days. So ada lagi 12 hari short. Okey, so 12 hari tu ialah daripada first until 12 august that is 12 days okay so tambah 12 so you get 120 days so when is your maturity date your maturity date is on the 12th of august okay so how much interest do i need to pay okay kalau tengok soalan tadi your principal ialah 7200 okay the interest rate is percent all right all right and the duration okay tempo okay your tenure is 120 days upon 365 jadi Interest yang saya perlu bayar untuk promissory note ni, notes payable ni ialah RM189.37. So nanti 12 of August, saya akan bayar RM7,200. Okay, plus RM189.37. Okay, so that will be paid on 12 of August 2021 during your maturity date. Okay, boleh tak bayar lebih awal? Actually tak ada masalah. You bayar lebih awal, uh, tapi sebab promissory note ni dia ada tarikh matang ya. So you bayar lebih awal pun, I tak sure sama ada dia dapat rebate atau tidak. Okay, alright. Tapi kalau you bayar lebih, Daripada 12 Ogos, that means you bayar lambat lah. Uh, bila you bayar lambat nanti, dia ada plus-plus lagi nanti kat belakang ni sebab dia kena bayar untuk penalty. Okay, uh, bukan MU lawan Liverpool je ada penalty ya. Yang ni pun ada penalty. That means you still need to pay for two plus hundred and and thirty cents, and then plus penalty charges sebab kita lewat bayar. Okay, alright. So uh, that's how we calculate our maturity date. Okay, so I'm just going to show you uh, for the rest of the question. Okay, untuk yang ini, okay, 120 days tu ialah pada 24 Oktober. Okay, so berapakah interest yang kita akan bayar? Interest yang kita akan bayar ialah seratus lima ringgit dua puluh satu Okay, so berapa yang kita akan bayar pada 24 Oktober? That will be six thousand four hundred ringgit plus hundred and five ringgit and twenty one cents. Okay, so ini untuk the next one. Okay, and then ah uh, untuk yang 12 of October. Okay, your maturity date is on the 25th of November. Okay, so your interest pay uh, expense is Lapan 8137 satu ringgit tiga puluh tujuh sen. Okey. So you boleh nampak dekat sini ya. Uh, lebih singkat jangka masa yang kita buat pinjaman ni. Uh, interest kita sebenarnya lebih rendah walaupun rate dia tinggi tapi sebab kita selesaikan dalam masa yang lebih cepat. So dia akan jadi lebih murah lah. So untuk benda-benda macam ni normally kita akan take shorter time. Sebab kalau you nak bayar lambat sikit, we don't go for uh, current liabilities ya. Sebab current liabilities ni normally rates dia tinggi. So kalau kita nak bayar lama, tapi kita nak bayar pada kadar yang lebih rendah, so kita akan buat non-current liabilities lah. Selalunya kita akan buat pinjaman jangka panjang. Okay. Okay, and the last one. Okay, your maturity date is on the 7th of March. Macam mana saya dapat 7th of March tadi? Okay. Alright, based on this calculations here. Okay, so this is 75 days. Alright. So 75 days ni saya kira daripada 23rd until 31st ni. Okay, so 9 days, 31 days, 28, 7 and 7. So all together will be 75 days. So your interest that you need to pay is 126 ringgit and 58 cents. Okay. Alright, so that is for example two. Okay, alright. So macam mana kita nak catat dalam bentuk jurnal. Okay, so earlier, Madam just tunjuk how you calculate the maturity date. Okay, sebab kita kena tahu bila kita nak bayar sebenarnya. Sebab tarikh tu penting okay? Sebab ada orang tanya madam Kenapa nak sibuk-sibuk kira darab je lah Dengan ini kan Kenapa I nak kena cari 24 Oktober lah 25 November lah Sebab dalam journal you nanti You kena catat tarikh ni Sebab tu tarikh tu penting Kalau tarikh maturity date ni salah Journal you automatically semua salah ya sebab you dianggap membayar pada tarikh yang tidak ada kena mengena dengan yang hidup ataupun yang mati. Okay, so that's why I say pengiraan maturity date tu penting. Ah uh, bukan saja-saja suka-suka nak kira. Eh? Sebab nanti bila kita journalize, you need to have the date in your journal. Kalau tarikh dalam journal salah, semua salah. Okay, sebab kita dianggap mencatat urus niaga yang tidak wujud Uh, yang tidak sepatutnya ada dalam, uh, dalam jawapan lah. Okay. That's why tarikh dalam uh, journalize. Uh, dalam accounting is very, very crucial. Very important. Okay. Alright. So, macam mana kita nak catat dalam bentuk jurnal? Okay. Alright. Kita tengok example 3. Okay. So, example 3. First National Bank agrees to lend the company thousand ringgit on 1st of January 2010. Okay. Yang ni kena ingat lah. Eh, awak punya principal ialah RM20,000. Okay, that is one. Principle tu penting, kena tahu. Lepas tu, yang ni penting. Sebab ini ialah starting date for me to calculate V, V maturity date. So, dua item ni penting. Saya kena tahu berapa principle dan saya kena tahu berapa tarikh bermula Issue notes payable. Right? So, the notes payable is signed for 60 days. So i am going to calculate my 60 days starting from 1st of january 2010 okay and the interest rate that are we we are supposed to pay together with the principal okay on the maturity date is 12% per annum ini ialah nilai interest setahun ya sebab tu kita kena darab dengan tempoh hari. Sebab kita bukan bayar untuk 12 bulan. Kita hanya bayar untuk satu tempoh tertentu saja. So that's why you need to find the 60 upon 365. Okay. Alright. So kita nak catat kita isu. So bila saya isu notes payable ni. So notes payable kita isu 1 Januari 2010. Okay. Okay. So you are going to have that. Okay. So 1 Januari 2010 that will be the date for my issuance. Okay? So bila kita issue kita kena ingat dia ialah liability. So notes payable akan dikreditkan. So bila kita credit notes payable kita terbitkan notes payable. So what happen to you? You are actually receiving money as a loan from the First National Bank. Kita tidak dapat duit sebab kita pinjam sebenarnya. Alright. So kita akan debit sebab this is First National Bank. Selalunya you pinjam dari bank, bank tak akan bagi you dalam bentuk cash ya. Dia akan masukkan terus dalam bank accounts. Okay. So untuk notes payable, okay, normally selalunya kita akan debit bank. Okay, yeah. but I still give you options here. Alright, tapi you cannot give me answer yang slash lah. Maksudnya seolah-olah macam saya pula kena pilih jawapan. Okay, normally kita akan terus debit bank. Okay, tapi kalau certain-certain question dia mention cash, you akan debit cash lah. Okay, so how much? The amount here is 20,000. That's the issuance of notes payable by First National Bank. So, kita terimalah duit ni. Okay. And then, I need to bayar. Bayar balik lah. Okay, dah pinjam, kena bayar balik. So, bila saya nak bayar? Bila saya nak bayar, I need to calculate the, the maturity date. Okay. Okay. So how do I get the maturity date here? My maturity date ialah pada March 1st. Okay. Macam mana Madam dapat March 1st? Uh, yang ni senang sebab dia January kan? Okay. So 1st of January. Okay. Sampai 31st of January. This is 31 days. Betul? Betul? Okay. Lepas tu, 1st of February until 28th of February. This is actually 28 days. Okay. So, you dah ada 59. This is 59 lah. 59. So, kita punya promissory note ni tadi, dia, dia ialah within 60 days. So, you have one additional day that will be on the 1st of March. Satu hari bulan tiga tu ialah satu hari. So ini ialah enam puluh. Okay. Alright. So bila saya bayar balik notes payable ni on the maturity, maturity date, my journal akan appear tarikh 1st of March. Okay. Bukan second ya. Second tu you dah lajak satu hari. So, you need to pay on the dot that is on the 1st of March. Jadi, dalam jurnal saya untuk payment nanti, saya akan catat March 1st. You catat selain daripada March 1st, your answers will be gone with the wind lah. Salah semua. Alright? Okay, so apa yang saya nak catat? Tadi you credit sebab you berhutang, meminjam. Now, you are paying for it. Bila you pay for it, that means you are closing the notes payable. Close, tutup. Macam kita buat uh, disposal. So, just now you credited notes payable. Now, I am paying for the notes payable. So, I akan debit notes payable. Okay, sebab I am supposed to close this. Berapa nilai notes payable? Nilai dia ialah apa yang you pinjam tadilah. So I pinjam tadi nilai dia ialah RM20,000. Tapi saya bayar dia saja ke? No. I akan bayar juga interest expense. Okay. So how much is the interest expense? The interest expense ialah. Okay. This will be RM20,000 times 12 Percent times sixty upon three hundred and sixty five. Okay, so your amount for the interest expense will be Tigratus Samilan Pulo Okay, Lima Pulo Okay, so 39452 actually kalau kita gunakan kalkulator, dia panjang lagi, Eh? 394520 kita ambil pada 2 decimal point only lah, RM394.52. So, all this item will be paid by you. So, kita akan either debit, uh, sorry, credit cash ataupun credit bank with the amount of Uh, 20,394 ringgit and 52 cents. So nilai ini is actually for both. You are paying for the principal 20,000 and you are paying for the interest as well. So interest kita dapat melalui pengiraan yang ni yang madam tunjuk ni. So you need to show the calculations below here. Okay. So let's see. So Alani this suruh omit explanation. So explanation the other. So how do I get the interest? The interest is actually RM 20,000. Okay. Times 12%. Okay. Times 60 upon 365. Okay, this is how you get the interest of 300. and 94 ringgit and 52 cents. Okay, calculation kena tunjuk lah sebab figure tu tak ada dalam soalan. Alright, so I need to pay for both dan you kena pastikan tarikh maturity date ni mesti tepat. Okay, jangan salah. Alright, sebab kalau tarikh first March tu salah, that means everything akan jadi salah lah. Alright, okay, so this is for your notes payable okay so uh, ada dua benda yang awak kena faham untuk notes payable satu kena cari dia punya maturity date secondly you kena cari dia punya interest expense and then bila kita buat payment on the maturity date you need to pay for both one you need to pay for the principal that is the amount that was issued to you earlier and the second one you need to pay is actually the interest expense that you calculated based on the interest uh, rate given and your uh, maturity date uh, uh, per tenure. Okay, so yang tu kita akan bayar nanti. Okay, alright. So, we are done with uh, notes payable. Okay, this is uh, current notes payable, uh, jangka pendek, nilai uh, interest atau maturity date is within 12 months. So kita akan bayar balik dalam masa 12 bulan. Alright. Okay, now we look at accrued expenses. Okay, accrued expenses is expenses incurred but not yet paid or recorded at the statement date. Okay, so yang ini uh, you need to record accordingly lah. Okay, this is actually very easy. Kita dah buat dalam topic 5 so we are just actually repeating the items lah okay so for accrued expenses okay expenses to incurred maknanya dah berlaku tapi payment hasn't been made so bila hasn't been made ataupun hasn't been recorded at the statement date so it's a liability to the company okay so kita akan debit expenses tersebut okay and then kita akan credit uh, if you are using accrued that will be your accrued expense okay And then kalau kita guna payable, will be payable lah. So kalau kata accrued ni ialah salaries. That will be credit, accrued, salaries, expense. Tapi kalau kita guna payable, that will be credit, salaries, payable. Okay, uh, this one is very easy. You've done this. So kita catat macam biasa. Okay, you go straight to the contoh. Okay, uh, this one is when you make payments lah. Bila kita buat bayaran tu, that means uh, cash kita bayar. This is actually the adjustments kan? Okay, cash paid. So you, automatically you will close the the accrued accounts. Okay. Sebab tu kali pertama tadi uh, accrued di credit kan sebab dia liability, dan bila kali kedua ni accrued expense tu di de debit kan. That means that is not the first time of record. Itu sebenarnya ialah adjustment after you recorded the accrued expense. Okay. So contoh empat. Kita tengok dekat sini. Okay. So 31st of December 2010. Okay. Which is the end of the reporting period. Okay. It is found that the business has not settled premise rental. Okay. So 31 Disember premise rental tak bayar lagi. 1,500. Tapi kita faham that 1,500 is the expenses for December So dia mesti declare juga sebab dia dah duduk tapi dia belum bayar. Okay. So payment tu bila? Payment tu schedule next year. 15 January. So I need to record 1,500 ni so that this 1,500 akan appear sebagai expenses for 2,010. Okay. So I need to generalize dulu lah. Alright. So the date for the transaction is actually on the 31st of December 2010. Okay, so belanja dah berlaku belum? Yes, belanja dah berlaku, cuma belum bayar. So, saya akan debit rent expense. Okay, dah berlaku. So, it's rent expense. It's just that you haven't paid for the rent. So, saya tak akan credit cash ataupun bank. It will be my liability at that moment, so that will be accrued rent expense. Okay, ataupun kalau you nak guna uh, payable boleh, dia akan jadi rent payable. Okay, alright. Okay, ini untuk Uh, declare belanja sewa untuk bulan Disember. Okay, so what happen on the 15th of January next year? Okay, 15 hari bulan Januari tahun depan tu baru nak bayar kan? So, bila I bayar, so my accrued run ni ataupun run payable ni is no longer there lah. It will be closed. Sebab pembayaran telah dibuat. Okay, so maknanya for the time being dia like floating here until the payment has been made. Okay, the purpose of doing this is to recognize the expenses once it is incurred. Okay, so maknanya belanja tu dah berlaku kita terus catat, tapi bayaran belum dibuat. Okay, so your rent will be paid on 2012 uh, 11th. Okay, on the 15th of January, so kita akan debit accrued rent expense. Okay, ataupun let's say you are using rent payable then you will write here rent payable okay and then kita akan credit cash okay sorry okay so that will be rent payable okay amount yang ni tak ada interest ah ha? so amount dia ialah 1500 Okay, so apa yang berlaku dekat sini? The first part here, actually kita catat liabilities. Okay, the second part here actually we are paying for the liability. Okay, so this is payments. Okay, this is for you to declare the the liabilities. Alright, okay, so this is for your accrued expenses. Okay. Alright. Uh, next, we are going to see uh, example five, which is your rent, uh, unearned revenue. Sorry, unearned revenue. Okay. So unearned revenue ini is actually an obligation also liability pada kamu, sebab uh, cash has been received. You dah dapat duit. Okay. Tetapi, okay. You haven't provide the services. ataupun you haven't provide the product. Maksudnya kerja belum berlaku ataupun barang belum dihantar atau diberi uh, beri kepada customer. So the amount received in advance ni, okay, we call it advance payment lah. Okay, dia akan dikategorikan sebagai liability okay, sehingga once you deliver the item to the customer ataupun the services has been performed, masa tu baru kita boleh buat adjustment. So this is actually what you did in topic 5 kan? So that one is will be very easy lah. Okay. So masa kita terima duit daripada pelanggan tapi kerja tak buat lagi. So saya akan debit cash. Okay. Memang kita akan debit cash. Kenapa kita debit cash? Sebab duit masuk. Okay. Ataupun debit bank lah. Tapi kita tak boleh recognize dia sebagai uh, revenue lagi sebab kerja belum buat. So that will be your unearned service revenue. Okay. Okay. So once you already perform atau deliver the items baru boleh declare duit ni tadi sebagai revenue. So your unearned service revenue ni akan tutup lah. At the uh, at the moment kat sini dia floating kan? Masa date kita terima duit tu dia floating okay, in your unearned service revenue. So once you dah perform the kerja, kerja dah buat ataupun dah deliver the product, so I akan tutup unearned service revenue tu. So I will debit unearned service revenue. The first time you uh, you declare it sebagai revenue, uh, sorry, sorry, sebagai liability, kita credit kan? So bila kita nak tutup dia, kita akan debit lah. So kita akan debit unearned service revenue. And kita dah boleh declare dia sebagai revenue. So kita credit service revenue. Okay. So ini untuk services. Okay. ah uh, kalau untuk barang nanti lainlah cara kita catat. Alright. So we look at example 5. Okay. On 1st of February 2011. Okay. The business receive an order from customer. Okay, so customer tu dah terima uh, dah uh, apa buat order dekat you lepas tu dah bayar full 6000 baru order dah bayar full tapi when will the service be delivered the service will only be delivered on 25th of March 2011 tapi 1st February nak kena record tak yes i kena record sebab so, at that moment saya dah terima cash Okay so in my journal on 1st of February Okey, kita akan debit cash ataupun bank. Okey, tapi sebab kerja belum buat, barang belum delivered, so you akan credit unearned service revenue. Alright, okey. Yang ini memang saya omit explanation ya. So once you are doing the tutorial question atau you are answering the past questions, kalau soalan tak kata omit explanation, please make sure you have your explanation below. Jangan tinggal ya. Eh? Uh, sebab explanation pun you are entitled for marks in your exams. Okay. So bila saya boleh anggap 6000 ni sebagai revenue? That is on the 25th of March. Baru boleh declare as revenue. So tadi you dah credit unearned service revenue. So now I am doing the uh, apa the services. I already earned the services. So I will close my unearned service revenue dan saya boleh declare dia sebagai service revenue with the same amount you cred uh, you credited earlier. Yang ni masih nilai yang sama. Cuma yang ni February 1 ni kita hanya catat penerimaan tunai tapi belum lagi recognized sebagai revenue. And on the 25th here, you recognize this sebagai revenue. Tapi dah tak terima apa-apa duit ya, eh? sebab duit kita dah terima lebih awal. That is on the 1st of February. Okay, alright. So that will be your um, unearned service revenue. Okay, alright. Next kita akan pergi pada sales tax. Okay. Alright. Yang ni uh, yang saya explain tadi. Okay. So sales tax ni is referring to the sales tax expressed as in a form of a percentage. Okay. Yang collect tu awal-awal tu yang collect tu kita lah. Kita collect from the customer. On behalf of the governing tax authority So maksudnya kita kutip dulu bagi pihak kerajaan Lepas tu nanti duit tu kita kumpul-kumpul-kumpul-kumpul Kita bayar sekali uh, During tax declaration uh, period lah Sebab uh, tax mesti diistihar setiap tahun So masa tu nanti baru you buat bayaran Tapi before the bayaran you akan simpan lah Takkanlah hari-hari awak nak hantar duit tax pada kerajaan kan Banyak lagi kerja dia nak buat Okay Alright, so the company has the custodian. Uh, so for the timing, kita macam jaga je lah duit tu. Okay, so bila duit tu masuk dekat you, dia akan jadi liability. Kenapa liability? Sebab tu bukan duit you. You cuma simpan untuk orang saja. Sebab you akan bayar cukai nanti. So dia akan jadi sales tax payable. Okay, Kenapa sales tax payable? Sebab tax tu dibayar kepada kerajaan melalui you sebab sales telah berlaku. You buat jualan. Okay, so jualan tu dikenakan cukai oleh kerajaan. So you need to pay a certain amount from your sales amount tadi tu kepada kerajaan. Okay, so sebab tu yang tanggung siapa? Yang tanggung tu kita lah yang beli barang tu. Okay, ya yeah, Malaysia boleh. Okay, so journal entry. To record the cash receipt, okay, so kita terima duit kan dari customer, okay, bila kita terima tu? Kita terima semasa kita buat sales. So, kita akan debit cash, okay, and kita akan credit sales dan tax payable. So, maksudnya cash ni amount dia adalah uh, from your sales amount plus your sales tax payable. Okay. Uh, baru kita akan bayar jumlah dia lah. Okay. So nanti sales ni ini duit kamu lah. Duit you. Duit company. So duit tu nanti masuklah dalam revenue. Tetapi sales tax ni akan keluar nanti dibayar kepada kerajaan uh, pada satu tarikh tertentu. So you akan debit the sales tax payable. And kita akan credit it's either cash a bank lah, depending on how or uh, what method you are using to pay to the governing agency. Alright. Okay. So kita tengok contoh. Alright. Uh Jimmy Auto Supplies. They make cash sales. Okay. They bought cash sales. last March two thousand and nineteen. Okay. And the cash collected from the sales is sixteen thousand. 380 ringgit including baca betul-betul ah -betul, eh? sometimes dia belum include sometimes dia dah include so 16380 ni is actually 100% of your sales amount and 5% of your tax dia dah campur ah eh? so 16380 ni ada dua benda dalam tu is actually your sales and your sales tax. Okay, so balance of sales tax on 1st of March 2019 is 3,500 and 2,000 will be remitted to the tax department at the end of the month. Ah, yang tu dia bagi tahu dia nak bayar kepada uh, kerajaan kerajaan 2,000 ringgit end of the month. That means 31st of March. Okay. So macam mana saya nak record sales dulu. Okay. You terima tadi berapa? You terima tadi 16380 Okay. So 16380 tu is actually 105%. Okay, enam belas ribu tiga ratus lapan puluh tu is actually hundred and five percent of your uh, apa your collections. Okay, so kita akan divide dengan one o five. Alright and then kita akan darab dengan 100% so you get your sales amount. Okay. So masa awak jual tadi okay tarikh dia ialah this will be uh, 16 of March. Okay. March 16. Sorry. Okay, this is March 16. Okay saya bayar saya terima sorry saya terima 16380 so macam mana madam boleh pecahkan dua figure ni so i dah bagi tahu tadi kan this is actually 100% of sales and 5% of tax so you akan ambil rm 16380 ringgit divide by 105% Okay. Lepas tu you darab dengan 100%. Okay. Yang ini untuk dapatkan nilai sales. Okay. So kalau ni you darab, you akan dapat sales dia RM15,680. Okay. So tadi kita collect 16000 Okay. 16380 So you dah kira you punya sales is actually 15600 saja. So selebihnya balance tu that is 780 yang ni is actually not yours ah ha? bukan duit kamu. This is actually sales tax payable. I got it from here. So maksudnya nanti bila you kira uh, tax okay. So sales tax tu is actually how much? It's actually sixteen thousand. Sorry. It's actually sixteen thousand three hundred and eighty minus RM fifteen thousand six hundred ringgit. Okay, so kita dapatlah sales tax too with the amount of seven hundred and eighty. Okay. You tak perlu tunjuk Dua-dua ni pun tak apa Just show me how you get The sale amount Sebab given here is actually 16,382 Dah include Sales tax So bila dah include That means dah termasuk lah So I kena asingkan sendiri How much is the sale And how much is my sales tax Okay Alright So itu sales tax sehingga hujung tahun Uh, sehingga so 31 Mac. Okay. And then dia bagi kamu additional information. Dia kata dia nak bayar kan. So macam mana saya nak catat bayaran. So catatan bayaran tu bukan 780 ya. Eh? Yang dia nak bayar tadi dia bagi tahu dia nak bayar 2000 je. Okay. So kita bukan bayar the whole thing Eh? Kita bayar ikut tahun uh, urus niaga lah. Sebab kalau yang dibayar pada bulan April uh, 2021 is actually sales last year. So, yang daripada Januari sampai April tu, kita akan bayar next year nanti. Okay, so tunjuk cara bayaran untuk uh, tahun yang dia minta tu. That will be, okay, the payment will be made uh, on 31st of, 31st of March. Okay, we are supposed to pay that sebab dia bagi tahu kan, that is 31st of March. Alright, and the amount is 2000 ringgit okay so this is march 31st okay kita akan debit sales tax 2000 kita akan credit cash ataupun bank lah either or okay uh, depending on the requirement of the questions okay tengok balik nanti pada uh, kehendak soalan ataupun uh, apa yang diberi dalam soalan Okay, so yang ini yang saya buat tadi, okay, uh, what I did earlier, I calculate for, uh, I show you the calculations for notes payable, lepas tu accrued expenses, unearned service revenue, okay, and then kita ada sales tax, okay, yang tu semua ialah nilai yang boleh diberi dengan tepat berdasarkan transaction, so that's that all yang tu semua ialah fixed amount lah. Okay, so sekarang kita nak tengok bahagian B under current liabilities as well, tapi kita fokus pada estimated. Okay, this will be my last part. Okay, uh, yang non current liabilities tu, I will do a, another session lah. Okay, alright. So untuk current liabilities kita akan tengok pada warranty payable. That this is the only uh, estimated current liabilities yang ada untuk level you lah. Okay. So liability ni wujud, exist, tapi nilai dia tak boleh dinyatakan dengan tepat. You cannot determine the amount uh, accurately. Okay. Uh, Hakimi tanya 3,500 tu apa? Dia cuma bagi tahu yang ni lah baki pada 1st of March 2019. Okay, tapi baki tu that means you masih simpan lah. Okay. Yang you bayar ialah RM2,000. So, maksudnya kalau saya buka ledger dan ledger tu ialah untuk sales tax payable. Okay. I still have a balance inside my ledger with the amount of RM1,500. Masih belum serah kepada uh, LHDN. Yang dah bayar hanya RM2,000 saja. Okay, Hakimi? Uh, so, we are not actually pay sebab kita collect, kita sentiasa collect based on our sales. Tapi not everything you should submit to the govern governing agency. Uh, pada satu masa tertentu tu Kita depends on uh, accounting period jugalah. Alright. Okay. So, back to your current liabilities, your estimated current liabilities. Okay. Alright. So, uh, dekat sini kalau awak tengok, warranty payable pay ataupun liability ni is a promise made by a seller to a buyer to correct the efficiency of a quantity, quality or performance in a product for a specific time, okay, so yang ini ialah janji lah, aku janji antara pembeli dengan penjual, so selalunya dia akan bagi certain certain amount, uh, certain certain period of time, okay, so maybe dia bagi 90 days atau one year, okay, from the transaction, yang ni yang common ones lah, alright, so uh, kita kena catat siap-siap semasa kita jual, Product tadi, so let's say I am Doing the journal For my company, okay So first of all Kita kena jual dulu barang Bila you jual baru you boleh declare Dia punya warranty, okay So selalunya Saya akan catat jualan tu uh, Depends on the company lah Okay, kalau kita record Sales on credit, so kita akan Debit macam biasalah, kita debit Accounts receivable And then kita akan credit sales Okay. Bila kita record warranty liability? Kita record once kita dah catat sales. Sebab warranty liability tu percentage dia adalah based on your sales. So sales tu kena berlaku dulu baru kita boleh kira dia punya warranty expense. Okay. So berapa warranty expense yang you jangka, you estimate? Okay, macam mana you buat estimation ni? Berdasarkan pengalaman lepas lah. So last year ooh, teruk uh, quality sampai 10% barang patah balik. So this year pun uh, saya nak jaga-jaga lah. So saya nak asingkan siap-siap daripada sales tu 10%. So 10% tu saya dah anggap sebagai warranty expense. Tapi tak semestinya akan habis digunakan untuk warranty ya. Eh? So let's see kalau tak digunakan nanti patah balik masuk dalam revenue lah. Alright? Okay. So kita akan debit warranty expense. Okay. You declare this sebagai belanja. Tapi sebab kita tak pasti berapa nilai dia sebenarnya, so kita akan letak dia sebagai warranty liability. So this is based on the percentage given in the question. Okay. Alright. So nanti ini yang ni hanyalah untuk declare expenses based on your estimation. So ini satu-satunya belanja yang berdasarkan anggaran dia hanya betul-betul berlaku nanti baru kita akan revert balik dia punya catatan. Okay, alright. So macam mana sebenarnya kita nak catat warranty ni? Okay, you look at example, example 7. Okay, alright. This is example 7. Okay, uh, kena baca soalan betul-betul bagi faham betul-betul. Alright, okay. So here, kalau you tengok, alright. Uh, you have here the business, okay. dia has made... 250,000 uh, ringgit sales in 2010. Okay, so itu ialah sales dia lah. Okay, so according to prior experience with the product. Okay, ini dia bagi tahu dia punya pengalaman lepas. Okay, dia bagi tahu ada dalam 2%, 2 hingga 4% barang yang selalunya ada defect. Ada defect tu maknanya ada kerosakan lah. Okay, so selalunya uh, dia akan ambil tengah-tengah lah. Dia tak akan ambil dua sebab dua sikit sangat. Dia tak akan ambil empat sebab empat banyak sangat. So, dia akan ambil tengah-tengah. So, therefore, the business uh, estimate, anggaran dia, okay. So, untuk sales kali ni, saya estimate 3%. So, 3% is put as warranty expense. Okay. So, ini hanya untuk within the warranty period. Sebab itu kita panggil dia current liabilities. Sebab dia mestilah tidak lebih dari setahun. Kalau lebih dari setahun tu dah jadi benda lain lah. Okay. So within that one period, kita estimate 3% itu is actually your warranty expense. Okay. So pada masa itulah kalau ada kerosakan ke, you akan replace ataupun you akan repair. Okay. So you need to journalize to record the sales and the warranty expense. Okay. Ha, lepas tu B, kita nak catat the actual warranty expense. Ah ha, ni bila kita dah tahu nanti baru kita akan buat dia punya uh, adjustment, Okay? So dia bagi dua situation. One goods are repaired. So goods are repaired maksudnya dia masih guna barang yang sama eh ya. cuma dia perbaiki tapi dia kena tanggung cost lah perbaiki tu. Duit tu dia so dia akan keluar dalam bentuk duit. Kalau defective goods are replaced, that means stok lama yang rosak tu ambil, dia akan ganti dengan stok baru. So, inventory you, dia akan ambil inventory yang ada dalam kedai lah. Okay. So, kalau repair ni, dia melibatkan wang uh, wang tunai. Kalau replace ni, dia melibatkan a new inventory. Okay. So, nanti dia akan uh, effect the amount of inventory that you have lah. Okay. Alright. So, macam mana nak catat? Okay, the first thing that you need to catat is the sales, right? So your sales that you made is on uh, 2010 tu tadi. Okay, sales tu sebab tak ada tarikh kan, dia tak bagi tarikh. So madam just like letak 2010 lah. Okay, normally soalan ada tarikh. So you need to put the date of the transaction. Okay, so what happened to that on that 2010 kita jual, okay, on credit okay ataupun cash mana-mana satulah alright eh? uh, sebab dalam soalan ni dia tak um, nyatakan dengan jelas so you can uh, choose either cash atau accounts receivable okay tapi normally uh, when you are selling items to your customer okay uh, madam so if a warranty is for 5 years does it become non current liability nope that will be something else Okay. So normally warranty is just uh, within 12 months period saja Rian. Okay, kalau dia extended or uh, kalau dia lebih daripada 5 years, uh, lebih daripada setahun, let's see you are giving me 5 years here, that is actually called extended warranties Maknanya dia akan kira balik nanti. Okay, sebab so, warranty memang kita akan buat based on yearly. Dia akan kira sebagai belanja semasa. Okay, tapi bila you ada five years tu so dia that we that one we call as uh, extended warranty sebenarnya. Okay, alright. So first saya akan catat dulu saya punya sales. Okay, alright. And then lepas saya dah catat sales baru saya boleh catat dia punya warranty warranty expense. Okay, so tarikh tak ada. <laughs> Okay so kita akan debit warranty expense and kita akan credit warranty liability. Okay the amount here is 7500. Macam mana madam dapat 7500? It's actually 250000 times 3%. Okay so you have just now 250000 you akan darab dengan 3%. So that 3% from your sales is deducted and considered as expenses for the warranty. Okay, so maksudnya saya bukan dapat terus total 250 tu sebagai sales ya. Saya kena asingkan sikit sebab kalau ada defect, I will use that money to repair the item. So 7500 is deducted from my sales and will be put into my warranty expense. Tapi ini anggaran saja ya. Belum betul-betul kejadian. Okay. So let's say B tu tadi dia bagi tahu from that 7500 allocation of warranty liability hanya 7000 saja yang patah balik. Okay, so kalau dia patah balik, barang tu patah balik, the defective goods are returned. And you need to repair. Yang ni bergantung kepada terms and condition by you and your customer. You need to repair. That means kita kena keluar duit untuk beli dia punya spare parts and all. So, kita akan bayar dalam bentuk. It's considered like cash uh, payments lah. Alright. So, kita akan debit. Warranty liability. This one kita akan debit warranty liability. Okay, and kita akan credit cash. Okay, so that means in your amount tu masih ada baki lah RM500. Okay, so yang ni yang betul-betul berlaku. Out of that RM7,500 yang you allocated. Okay, uh, should you return that RM500 to you? No, nope. dia dah considered memang burn lah. Okay, sebab dia dah dianggap sebagai belanja. Sebab tu bila kita buat estimation, kita jangan buat melebih-lebih sangat. Sebab nanti you yang rugi. Alright, so that $7,000 is no longer a liability to you. It's considered spent. Dah dibelanjakan untuk repair barang tadi. Sebab tu kita akan credit cash. Yang ini, when the situation given, dia kata to repair defective products. Repair maksudnya saya kena baiki. Bila baiki, I need to pay either for the workmanship ataupun for the spare part. Kena keluar duit lah untuk bayar. Okay, let's say kita tak repair defective products. Instead, kita replace. Replace maknanya you ganti dengan yang baru. So, kena ambil stok yang ada dekat you lah. Kalau kena ganti dengan inventory, that means kita akan Okey, sekejap ya. Saya akan debit warranty liability juga. Cuma saya tak akan credit cash because I am actually replacing the defective product. So bila kita replace, that means kita akan ambil daripada inventory sedia ada. So you akan credit inventory. Okay, so untuk warranty liability, first you need to declare your sales. Secondly, you need to declare your warranty expense based on the percentage of estimations. Then thirdly, you need to declare ataupun you need to revert the warranty liability amount based on the amount given in the question. So, kalau kata dia RM7,000, that means that RM7,000 is no longer a liability to me. I dah repair kan? So, dah tak, bukan hutang saya dengan pelanggan lah. So, sebab tu kita debit warranty liability. Okay, so kalau you repair, you need to car, uh, you need to uh, credit your cash sebab duit yang akan keluar. Tapi kalau you replace the defective products, you need to credit from your inventory because you are replacing the defective goods with the new ones. So kita akan ambil balik barang-barang, uh, kita akan gantikan dengan yang baru. So barang-barang lama tu masuk balik tapi dah rosak kan? So you gantikan dengan baru. So all this will be considered as warranty expense. Okay, cuma bila dia jadi liability, semasa you declare awal-awal tadi. Tapi once you already repair the defective goods ataupun replace the de de defective goods, the item is no longer a liability to you. Okay, but you must remember this is just within 12 months because warranty liability is your current liabilities. So, let's say the warranty is more than one year, that one is considered extended warranty. So, the, the calculations will be like recalculated for the next uh, period of time. Lah. Okay, all right. Okay, so that is all for current liabilities. Okay, so I will do another session for non-current liabilities. And after that, uh, baru kita boleh buat tutorial. Okay. So, that is all for today. I'm going to stop here for your liabilities and we'll proceed with what we're supposed to do for today. Okay, the next part of the video, uh, I will inform you uh, bila kita buat sambungan untuk, uh, untuk non-current liabilities. Okay? Alright. Okay, so that's all for today. Okay? Uh, for topic 10. Okay, uh, and I will let you know. Uh, when I do the next session for your uh, accounting for liabilities. Okay. So thank you so much for your time. Okay. And be prepared for your UPS and also your trial practical. Okay. Okay. Thank you and Assalamualaikum.